daripada kau punya bateri. So ni multimeter aku set, ni multimeter beli kat DIY saja ni. So merah positif, hitam negatif. So betul kalau ikut standard bateri untuk ERC ni memang 12 volt. Okey. So lepas tu pula kau kena start kau punya motor. So sepatutnya bila kau start motor ni dia akan kurang sikit sebab dia guna bateri kau untuk nyalakan meter, nyalakan ni lampu. Kau tengok. Dia akan kurang sikit Kau perasan tadi 12.3 sekarang 12.4. Okey, sekarang kita akan start motor. Kita akan tengok motor ni bila dalam keadaan berjalan, running, dia akan charge tak bateri ni. Kita start motor.